Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini saya akan tunjukkan cara bagaimana untuk membuat krim mihun. InsyaAllah dengan cukup bahan, semua jadi, okey? Selamat menonton. Jangan lupa subscribe dan share. Okey, mula-mula kita perlukan 3 cawan air susu full cream ya. Low fat tak sedap lah, tapi metu full cream lah. Okey, 3 cawan sama dengan 720ml susu. Okey, lepas tu kita perlukan 4 biji kuning telur. 4 biji telur kuning. Ha, so yang putih kita tak nak ya. Lepas tu, half cup of sugar, setengah cawan gula ya. Kalau tak nak manis, boleh kurangkan lah ya. Sebab ini manis sikit lah. Okay, jangan lupa garam. Satu sudu kecil lah garam. Nak bagi imbangkan rasa dia. And then kita akan tambahkan 2 sudu kecil custard. Tepung custard. Okay, nak banyak pun boleh. Mungkin boleh tambah 3 sudu kecil. Okay. Okay, lepas kita akan tambah tepung ya, 80ml tepung putih eh. Tak kisahlah, mungkin sama dengan 2 sudu besar tepung lah. Okay, lepas tu jangan lupa esen vanila. Okay, semua benda ni kita akan blend lah. Sebab kita malas nak adun, kita blend je semua. Okay, lepas tu kita akan panaskan dia atas api yang sederhana ya, medium. Api yang medium lah. Lepas tu kita akan kacau dia. Kita akan skip stirring until dia berketul ni. Make sure kita keep stirring lah. Supaya api bawah tu tak hangit eh. Lepas tu sampai panas tu, kita jangan lupa letak butter eh. Unsalted butter 2 sudu. Lepas tadi dia letak garam, so kita pakai unsalted butter lah. Okay, kita kacau sampai lah dia berketul macam ni. Likat dan pekat. Okey, lepas dah sejuk sikit, kita letakkan dalam piping ni lah, plastik ni. So nanti senang kita nak letak dalam kita punya tu acuan kita. Ha. Okay, ikutkan kita punya kata tadi, boleh letak 2 plastik piping bag eh. Okay, yang ini saya benilah barang-barang yang kita perlu buat untuk krim mihun eh. So ini saya beli acuan yang silver tu daripada Shopee, L2B Traders ni. So you all boleh cari. And then puff ni pun saya beli kat Econsave je, brand kawan tetap saya. Harga dalam RM11. Okay, sekarang ni kita ni lah, kita letak tepung ni supaya kita boleh potong kita punya puff pastry. Okay, papas ni kita akan potongkan dia secara memanjang ke. Yang tepi ni kita tak nak sebab tak cantik, sebab dah kemek. So, kita potong lah. Tengoklah kerja saya yang tak semimih ni. Menyingit pula saya potong. So, korang potonglah dengan elok-elok ya. Okay, lepas kita akan gulungkan dia pakai acuan creamy honey. Kita pusingkan dia. Make sure pastry tu dia overlap eh, antara each other. Kita tak nak ada kekosongan lah. Nanti kita nak isi inti pun senang. Okay, lepas kita akan brushkan ni lah telur satu biji lah kot kan. Kita pecahkan, kita letak atas dia. Sebab kita nak ada warna-warna kekuningan nanti bila kita bakar. Make sure jangan letak dekat acuan silver tu tak. Sebab nanti once kalau you terletak dekat atas tu, kita susah nak tarik dia once dah habis bakar. So kita letak betul-betul atas pastu saja. Okay, lepas tu kita letak sugar. Kita letak gula lah. Kita sprinklekan gula atas dia, atas papas kulit tu, supaya manis sikit lah kita punya ni kulit papas tu ni. Okay,
Lepas dah settle tu, kita akan letakkan dalam oven kita. Make sure oven kita dah preheat sebelum. And then kita akan masukkan dalam oven kita. Kita bakarkan dalam masa ke 180 ke 200 darjah Celsius. Saya mula-mula letak 180 untuk minit yang ke 16 minit. Lepas tu 200 Celsius saya letak minyak yang 6 terakhir tu. Sebab kita nak bagi coklat sikit lah. Kalau tak nanti dia nampak pale, nampak pucat. Okay. So sekarang ni siapa yang pakai Noxa bread maker ni boleh letak oven yang dia nampak big tu. Kita panaskan suhu ke 180 lah and then kita akan timingkan dia ke 20 minit and then tekan start lah. So you all bila dah minit yang ke minit yang 6 terakhir tu boleh timing tukarkan dia kepada 200. So selingan iklan, sesiapa yang mencari bread maker boleh DM saya ya. Saya ejen Abu Tasa Emery. Yang ini versi lama, model terbaru warna hitam ya. So siapa-siapa nak boleh DM saya. Okey, dah siap dah kita punya ni. Kemohon penyengah badan ni. Okey, lepas tu kita cabutkan besi tu Cabutkan dengan senang. Jadi, just pusingkan sikit benda besi tu. Nanti, automatik badan ini terkeluar Lepas tu, saya akan fill in-kan dia punya filling ni. Filling custard ni. Okey. Ikutlah banyak mana nak you all nak letak. Okey, lepas tu saya akan sprinklekan icing sugar ni. Kalau tak, kalau ada powder sugar pun elok juga. Okay, bagi nampak luxury sikit dia punya appearance. Kan dah siap dah kita punya. Alhamdulillah siap dah. Ini kegemaran suami saya kot. Saya masak ni first time. Dia asyik ngap je. So, selamat mencuba ya. Alhamdulillah. Terima kasih menonton.